71 pekerja kilang elektronik yang menghadiri parti liar sambil menghisap dadah di sebuah kondominium di Jalan Sultan Ismail di Ibu Negara ditahan hasil serbuan polis awal pagi tadi. Ketua Polis Daerah Dan Wangi, Assistant Commissioner Muhammad Zainal Abdullah berkata, sepasukan polis dari bahagian siasatan jenayah narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dan Wangi menjalankan serbuan dan pemeriksaan di kediaman terbabit jam 3 pagi. Jelas ACP Muhammad Zainal, dalam pemeriksaan itu, seramai 71 orang terdiri daripada 4 lelaki tempatan, 41 lelaki dan 23 wanita warga Indonesia berusia 18 hingga 30 tahun ditahan. Setelah ujian saringan awal dijalankan, seramai 23 orang didapati positif dadah jenis amfetamin, metafetamin, ganja dan ketamin. Beliau berkata semua tangkapan ditahan mengikut Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Dalam pada itu katanya, orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai perkara berkaitan boleh menghubungi IPD Dang Wangi atau mana-mana balai polis berhampiran.